Ya, segmen Temani Anak Membesar kita bawakan kepada bis kita ya. Sebelum siaran berita pukul 9 nanti kita bawakan kepada bis kita mengenai tajuk Suka dan Rela. Mungkin kita terus saja memperkenalkan siapa tetamu kita ni pada hari ini ni atau jadi yang bersama kita kaunselor dan motivator iaitu Cikgu Haji Ali Yusri bin Haji Abdul Ghafur. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sihat hari ini ya? Alhamdulillah. Hari ini kami masuk sesi kelas suka dan rela. Kalau tadi sempat nyorang cakap-cakap juga apa sebenarnya suka, apa sebenarnya rela untuk menemani anak-anak ketani ini membesar. Jadi sebagai mukadimahnya suka dan rela saya serahkan kepada cikgu. Silakan. Baiklah. Bukan lagi mukadimah ni, terus tu. Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tajuk kali ini memanglah saya melihat kepada suka dan rela. Suka tu lain, rela tu lagi lain tu ceritanya sebenarnya. Jadi tajuk ini sebenarnya memfokus kepada bila temani anak membesar. Bila anak-anak ketani ini lahir, ya ketani melihara ke dia kan, itulah dalam FIFA. Ketani kan melihat macam apa kesukaannya anak ketani itu. Apa ia cenderungnya. Memang anak macam-macam. Kalau anak 5 macam-macam mana ada sama tu, walaupun dia kambar tu. Lain-lain liurnya tu. Ada suka sutu, ada suka lemsheng macam tu dah lebih kurang. Okay. Jadi barang ni saya akan memfokus kenapa apa sebenarnya suka ni. Okay. Jadi dalam tadi melihat anak ketani itu, apa kesukaannya? Mungkin dia suka membaca. Okey, bila suka membaca tu apa yang dibacanya tu. Okey, kanya lagi di Brunei ni memanglah yang paling orang suka main bola lah. Laki-laki ya. Pasal itu main bola tengahnya tu. Okey, tapi main bolanya tu macam mana? Ni yang ketani kan lihat suka tu bang. Oh, yang ni cukunya anak kau suka main badminton ni ya. Okey, bagus main badminton. Suka main tenis. Okey, teruskan. Apa sih kesukaannya tu? Jadi kita ni sebagai ibu bapa ni melihat kita ni behind the scene. Apa lagi kan dibuat ni? Potensinya tu ada. This is the word. Potensi tu. Apa kan kita ni buat anak kita ni? Ya handal sekiranya. Okey, handal main bola. Apa kan kita ni buat? Macam mana World Cup habis sudah juga. Ada orang menangis, ada orang senang hati juga, macam-macam lah. Ada orang suka hati juga. Habis dah baju-baju yang ni, ada yang kadang ada berbuang bajunya kalau berdasar ke dia. Jadi bila kita ni melihat nak kata itu, ia sukakan bulan ni. Okey, jadi apa yang kan kita ni bila masuk kepada perkataan rela. Ini yang paling barat ni. Barat maksudnya tu bila kita ni melihat sudah macam tadi melihat ia suka menyanyi contoh. Okey, jangan ke inggan sana nganya kan. Katanya sebagai indung namanya juga ni anak membesar kan. Apa? Macam anak atul sendiri ya. Banyak anak atul dapat 5 orang. Apa kan ke mana tujuannya buat orang ni bah? Jangan sana saja. Ia suka main biskal. Apa kan dibuat? Ada 2 tu. Mungkin dia ketani pikirkan, wah, dia suka main biskal. Okey. Setakat nganya main biskal round-round rumah, berapa biji pasu pacah olehnya, berapa kereta garet, okeylah, sekian sana. Tapi ketani kena, ya ni kalau berbiskal kalau dia mengingkul atunya merijap punya. 3 kali ingkulnya sekilometer sudah olehnya. Kalau dia nak ni memang bagus ni. Sebab ya macam saya pernah dulu menjadi timbalan presiden Persatuan Renang Amateur Brunei. Bila ada coach daripada negara luar, memang saya pun mengantar anak saya ni swimming sebab memanglah kata ni rasakan baru-baru ni ada orang ke luar negeri. Ke mana ni? Ninya bawa cucunya belayar ke luar negeri. Sama anak-anaknya lah, sama cucunya. Nininya ni ikut ni. Tahu ku dia kok kita ni memang tugas-tugas khas ni menjaga anaknya. Peranaknya ni melihat membeli balik, ia tinggal di hotel tu. Menjaga cucunya ni. Jadi apa yang saya sentuhkan di sini kok saya bertanyalah, engkau pandai berenang enggak cucu-cucuan ni? Ndak pandai cucunya. Ini perkara yang perlu kita ni lihat ni sebab berenang itu memanglah satu sunnah dan yang kedua kita ni melihat potensi anak itu. Asalnya ke luar negeri dan lain tu.
anak cucu kata anak ke apa, memang tu mama hotel ni ada swimming pool kan. Betul. Mereka shopping tu. Jadi yalah yang tak setia, yang bukan sukarelawan, terpaksa wanan ni, cucu nini jangan jaga, jadi bodyguard, jadi safety Jadi bila coach dari luar negeri melihat orang Brunei ni sebenarnya banyak berpotensi untuk menjadi perenang yang terbaik. Dia bukan segi apa tu, dari segi yang melihat, kami melihat dari Jepun atau melihat, dia melihat dari segi fizikal anak tu. Tangannya, wah ininya panjangnya, lebarnya. Kalau yang manunya bagus ni, kakinya. Jadi bila kata ni melihat, ni suka antara anak itu sebagai perenang di Brunei, alhamdulillah lah. Jabatan Belia dan Sukan memang memberi tempat yang untuk belajar perenangan ni. Bila berenang, jadi orang kata ni biasalah. Dia mau ingat dia pandai saja. Okey, itu terpulang. Itu suka saya tu. Nak kata juga, alhamdulillah juga. Nanang pungaing pun okey je lah ya. Jadi kalau yang ada yang berpotensi itu kan lihat, wah yang ni bagusnya berenang. Jadi kita ni rela this is the word rela. Rela ni apa? Artinya rela ni bukannya suka. Rela ni kata ni berkorban. Tentu. Tahu tak kalau berenang ni pukul 6 pagi. Allah, hari Jumat, hari Minggunya berlatihan 6 pagi. Orangnya akan lagi berenang melimpang di katilnya, rebat tak berenang. Ini sudah tadi swimming pool. Artinya, bila tadi melihat potensi anak katanya itu, asuh. Ini bagus betul. Asuh, jangan. Yang katanya, suka-suka saja lah. Kita suka tu kan. Tapi tidak rela. Tidak rela berkorban. Tidak rela membuat sesuatu, melihat kepada ke ujungnya tu. Atau orang putihnya, what is next? Apa lagi bang lepas satu bang? Tadi orang Brunei banyak ni, banyak bagus. Macam apa sajalah. Jadi bila orang coach ni melihat akhirnya badan anak ni yang bagus ni jadi perenang. Dia asuhlah. Ini yang bila rela tu. Memang kalau swimming ni menggunakan banyak. Dari segi equipmentnya pun bukan yang murah. Sebenarnya swimming trunk tu orang terkajut bah. Swimming trunk itu damitnya kan swimming trunk. Tapi harganya ada RM5 tu. Sampai 200-300. Swimming trunk namanya 300-nya. Cuma tu bah. Tapi iyalah. Ini yang namanya tadi rela tu kan. Rela ni berkorban bukan masa saja. Dari segi kewangan untuk melihat potensi anak katanya tu. Ini yang saya rasakan bagus dalam macam menyanyi ya. Saya beritahu tadi ya. Mungkin di antara kelas vokal. Atau diantaranya supaya melatih lagi. Ia memang dari lahir sudah tangisnya tu merdu. Yang handal tu. Lain tangisannya ni belon merdu macam menyanyi punya. Sekiranya dah tu lah. Ini memang potensi nak kualnya. Walaupun dia menangisnya dah walakat banyak. Ini beri kusut banyak. Steady banyak. Baalun banyak. Jadi bila dia dari sana ada potensi itu sudah. Jadi ini dia padanya dan mungkin nak kata itu lagi mungkin basar. Mungkin ada anak-anak kata ni suka bercakap. Ini pun potensinya ni. Kawan ni nyah benar ya. Anu waris mamanya ni ya. Kau bibir mau luncet sampai terjadi penyampai sini. Oleh sebabnya mungkin pernah masa David Damit mari bercerita. Jadi potensi itu nampaknya kan. Bagusnya. Dia asuh kali bapa mama kita nya. Ini nak kuat ni kuat buku rapaknya. Metah. Di RTB bagus kau kerajanya. Kalau nu pendiam ni dapat kita berdua di sini ya kan. Potensi itu mana? Dia punya mengapanya dia mana dengan RTB ni ya. Kami yang dia biasa bercakap. Artinya bukan itu suka dan kerelaannya tu bang. Jadi ini sebab memang dari damit ninya satu sama FIFA ni kuat buku rapaknya. Suruhnya sampai paginya. Suruh ya RTB cuba. Ada apa? Ada peluang. Jadi Anita melihatkan tadinya macam anak-anak katanya itu kan yang suka mari bercerita, suka membaca buku, macam Dewan Bahasa itu kan baca buku. Jangan hanya di sana, biar dia melarat mungkinnya menjadi penulis buku. Allahu Akbar. Nampak potensinya tu suka menulis. Jadi sampai ke ujung, jadi di ujungnya ya nampaklah kerelaannya tu. Memang rela ni bukan artinya kalau suka lain berbeza. Tapi kalau rela tu saya beritahu tadi berkorban tu. Memang yang
Allah, macam-macam tani korban kan ni. Masa kata ni kewangan, tak seliur kan kembali cuma ni mantar nak aku tuition lagi ni. Apa kembali ni saja, asal saja makanan cuma ni. Sebab kata ni sudah rela, kata ni sudah tahu melihat potensi anak-anak kata ni itu. Jadi bukannya kan siok-siok saja. Pastikan saya ingin ni melihat di Brunei ni suka melihat apa di ujungnya mah. Bukan apa permulaannya. Yang katanya orang putih kan tu ada finishing line lah tu bah. Bukan artinya bila sudah you sukses, ini yang saya suka ni sebenarnya. What is next? Apa lagi mah anak itu? Okey sudah bagus. Tanya di Brunei ya hebat, penyanyi bintang kecil. Apa lagi? Tanya cubakan lagi ASEAN atau apa lagi? Sampai ya jadi seorang recording artis. Ani ke ujungnya tu bah. Jadi ini dah yang saya lihat tadi suka dan rela itu bah. Bukan hanya ketani main-main saja. Memang macam sekiranya juga itu penyanyi ya. Mungkin juga anak-anak ketani bila diantar ke Institut Tahfiz Al-Quran. Okey? Bukan yang hanya akan menghafal. Kalau ada potensi dari segi suara, wah anak ini boleh jadi wakil ni. Hafazan satu. Jadi bila sampai ke atas dah. Kadang-kadangnya atau dan juga waris pulang juga ya. Ada waris ni. Kalau kita lihat kalau anak-anak bintang kecil itu, lihat bapaknya. Dulu tahun 60-an ke dia ni ya bintang kecil, bintang remaja. Betul. Anu sama juga mengaji tu nya. Dulu nininya ni ya mula anu ni ya, dulu ya wakil pula. Jadi potensi itu mungkin daripada waris juga, tapi pada masa yang sama juga dianukan. Suka tu kadang-kadang bila kita lihat temani anak membesar ni, ketani membalik diorang ni kemana bah arah tujuan tu. Tapi kata masa yang sama yang dipajal tu mama ni pelari ni yang kau kan ada waris ketani yang besar-besar di rumah ni merawati jo tu atau bapa mu ni penyanyi ni misi kau menjadi penyanyi ndak mesti macam tu. Mungkin anak 5 mungkin ada ya berbeza ya punya minat bukan artinya seluruhannya mikir kau macam tu. Ini pun kadang-kadang kerelaannya tu mengakibatkan ke dia rasa sedih lah. Ini perlu kita nilai juga. Jangan sampai dia sendiri anda suka. Anda suka tu apa ya ada kata ni anu kan. Payah kata ni kan melihat anunya tu kan. Jadi ini saya suka ni di Brunei ni yang ingin saya kongsikan pagi ni. Jangan hanya kata ni HHTA. Tahu tak? Paham tak? Dapat disebut tu. Okey. Jangan HHTA nganya. Di sekolah ataupun kalangan ni perkataannya FOMO. Apa orang buat ikut tajwa. Kemari tajwa tapi hendak tahu ke mana berujung itu ke mana ujungnya ni. Okey, pernah kami dulu ni dapat perkongsian lah bila dibuka untuk berenang. Yang saya kongsikan tadi ya. Kami mesti mendaftar dalam 60 orang saya. Swimming pool itu anda boleh sekalinya terajun 200 orang. 60 orang macam itu untuk diajar sebagai perenang lah. Tapi kadang-kadang kata ini anda faham. Semua sampai bulang itu pun difotokopi. Bila mati sekali turun beratus bah. Macam itik anu panuh swimming pool ni. Habis saing swimming pool ni. Cuma akan mengajar. Tapi yalah kadang-kadang barangan ni saya telah dilihat setelah 6 bulan, dia tiada ramai lagi bah. Ada tadi, ia anda melihat ke ujung itu. Anda tadi melihat ke ujung itu. Apa potensi anak-anak katanya ni? Ini yang saya kata ni sama juga dari segi macam akademik. Kalau yang memang suka bidang agama, ia suka bidang sains, ia suka bidang art, jangan dipindah arahnya tu. Yang tokoh melukis lah. Pedah. Kemana tujuannya? Jaga. Jadi sebagai indong kata ni encourage ke dia nang cukup nak kau tu cukupnya megang saya pensel cukupnya sekali melukis semua akunya dah berapa lawa jadi lawa punya. Ni temalal aku minta lukiskan muka ni ya. Siapa nilai? Mama ni lawa je mamanya. Original dah berapa lawanya tapi jadi bila cuma ni dilihat potensinya tu ada diasuh. Di situ buat. Ini asuh antara ya ke sana kemari. Atau yang rela tu sebagai indong jangan menahan dengan sana saja. Jadi hilang kan atau tinggal ya namanya suka-suka kan tu. Beda relanya. Lanyap macam
di Brunei ni kan, kalau kata ni melihat, saya melihat baru-baru ni pasal World Cup ni, saya sebenarnya melihat bola tu memerhatikan juga. Dan saya masih ingat lagi ya, di Brunei sendiri ni potensi orang bermain bola ni banyak sebenarnya. Jangan cakap Brunei damitnya berapa orang, tapi jangan lupa tahun 1999 Piala Malaysia dibawa ke Brunei. Masa tu habis baju kuning mah. Kami pun hampir didai baju kuning, dah hampir t-shirt kuning, sampai lagi mewarnakan ada yang membuat baju tu cik. Ada membuat baju. Masa mana tu ya Allah ya Tuhanku. Sampai stadium tu penuh tu. Bila final ke Malaysia, bangkut juga. Zaman itu lah. Betul. Jadi saya silap lagi 2015 mungkin tanya dapat juga Arsenal Molkia Therapy. Dua atau final sama Indonesia. Tani berjaya mendapat piala tu tani memegang. Jadi artinya potensi anak-anak katanya bukan artinya mesti ramai. Yang penting bukannya tani bukannya kuantitinya, is quality itu kan. Jadi jangan lupa nih, saya selalu melihat World Cup katanya kok. Dan bila betul biasa berlari di sini ya. Kalau berlari di stadium itu melihat anak-anak badminton melihat sioknya. Jadi Anis dan ibu bapanya arahan itu grandstand. Saya rasanya respect tu bila ibu bapa bila anak-anaknya berlatih bermain ibu bapanya di grandstand itu ini bagus. Atau yang rela tu. Jangan dilumpuknya. Diantarnya saja. Antarnya jalan saja sama bapa. Ya kemana kah minum ke apa. Balik pukul 9, pukul 11 boleh mengagak. Yang pingsan orang menjaga tu. Yang penting di sini kata ni duduk sana bah. Artinya kata ni duduk tu, kata ni rela masa kata ni dan melihat sehingga ada yang bagusnya kalau dulu swimming ni ada yang berani coachnya apa lagi yang perlu diimprove anak saya. Ni bagus. Ya sana melihat you perluan ni, ani yang bagus. Jangan kata ni bukan pulang memang saya beritahu tadi ada yang apa saya semua kan diikut yang FOMO tadi itu kan. Tapi indah melihat, indah bertanya. Jadi akhirnya anak pun itu cuma tu juga. Kenapa mama nyuruh aku swimingan ya? Cuma tu aja. Jadi artinya anak indah suka tak? Anak dah suka. Anak dah suka tapi mama yang rela ni. Mama yang rela. Tapi kesukaan itu kita ni yang perlu membawa diorang bah. Betul. Membawa diorang kan macam saya beritahu tadi. Saya melihat kepada bola ni lah, insyaAllah mungkin 4-5 tahun akan datang ni kita ni pasti bola ni memang banyak kan, banyak suka tu bang. Banyak. Tapi bila ia suka tu, jangan main suka-suka. Atau main, bukannya main-main. Betul. Banyak orang suka main bola tapi main-main. Itu sama je tu. Badminton, apa saja permainan macam berlari betul lah. Betul. Macam satu hal ni bukan dia main-main ni, merijap ni. Memius pun ni. Dia sampai meneburkan bang. Siapa tu orangnya? Allah merijap laju bang. Jadi bukan dia main-main, dia sampai ke tahap, dia sudah ke tahap level itu lain. Jamnya pun lain tu, merijap tu. Tititnya artinya, you have run 1 kilometer with 3.5 pace-nya. Merijapnya tu. Gila juga dia kuatnya. 3 minitnya 1 kilometernya. Ia punya pace satu tinggi. Jadi artinya, kita ni serius sudah tu. Dengan pakaiannya yang penting, kalau kata ni melihat suka dan rela ni, suka kan. Jadi bila rela ni, ini yang kadang-kadang tu lah. Kata ni macam... Ya, perbelanjaan barang-barang macam itu bukan mudah. Macam pelari ya, contohnya ya. Kasutnya bukannya buy one get one free. Bukan kasut macam itu. Ya lain-lain kasutnya. Kalau kita melihat lagi orang pelarian ni cerita pasal kasut sampai 2 jam wah, berijap wah. Lain ani namanya lain namanya. Itu sudah melihat kerelaan katanya itu sehingga kata ni ndak mau beli baju yang mesti kasutan ni because kalau pelarian ni kasut yang penting lah. Baju itu tidak penting lah. Saya rasakan kasut itu sebabnya seorang pelari ini memerlukan kasut yang wow. Bukannya RM2-3 sampai 4-500 tu subhanallah. Jadi ini menunjukkan kerelaan dan sehingga kata ni jadi wakil. Yang syok tu. Dan yang paling hebat dia kadang-kadang ada tu kalau pagi-pagi berlari itu merijap tu.
Kalau berangin, ni Laju sudah. ada laju mana tu? Memius tu, siapa kan tu nya? Macam bisa tu lah, ni lah laju ni merijap ni. Kalau yang bertakah tu, telakap tu, tu sekadar daun-daun terabangan olehnya. Laju bahan Rasul tu. Jadi, ni bila sebut rela tu, kalau berlarian ni, dah kan orang berlari pukul 9 pagi baru kan bangun. Dah ada tu. Lepas subuh, sudah tak. Ada sudah tak, pacak-pacak. Wow. Jadi, ini bukan hanya kita ni melihat singan sana. Apa tadi kalau tani sama sekali anak-anak ketani lah. Jangan potensi orang itu terputus bah. Kalau yang saya suka muzik, bah. Ketani lah yang menyokong ke dia. Memang di Brunei ni yang pertama sekali memanglah dalam mutak ketani, anak ketani ini mesti berpelajaran. Itu orang Brunei dan dapat tu. Yang takutnya kan kenaninya kan spot bah pemungun dia berpelajaran banyak jaga. Artinya lurus, ada kebetulannya. Tapi pada masa yang sama bila tani belajar tu rela tu. Kadang-kadang ada yang dia suka tu, tapi rela. Tapi pada masa yang sama, itu memanglah kewajipan kata ni menuntut ilmu. Tapi pada masa yang sama sebagai seorang indung, lihat apa potensinya. Apa ia suka, yang ni suka menolong ni. Yang ni suka mengaji. Bah, masukkan ke sekolah Arab bangnya. Soalnya okey ni macam abang ni dan macam dia beberapa sekolah Arab soalnya sekolah Arab anak aninya suka sukan bah tadi masukkannya sekolah sokannya nampak bah kata ni indungan ni tahu itulah tahu kata ni mana bah potensi anak kata ni tu bah mana yang suka bah mana yang tiba-tiba yang suka musai biskal tahu-tahu malam mana tenang ni rupanya diangkat ni enjin kereta di sebisingnya berapa kolai tu kemalaman ni besok pagi siap rupanya anak ni ada potensi bagian mechanical mungkin dia ada potensi bagian kereta ni tani asuhlah jangan dibiarkan macam itu saja macam sekiranya suka memasak anding itulah kalangannya FIFA banyak orang suka kalangan ni kedai kopi ni beringawati pulang tu payah mengudar kopi ni kalangan ni iwan berapanya latte berapa apa begitunya berapa muka dan berapa scoop berapa apa kan yang kopi saja dah yang mana saja dia kalau dulu kami yang mengudar kopi ni saja kopi dan lagi ini macam-macam jadi kata ni melihat potensi saya memang kadang-kadang ramai kedai kopi ni kayaknya anda tahu kemana arah tu semua orang yang khawatir kalau ni kopi berijab. Jadi potensi anak katanya itu. Ke mana tujunya? Tani guide. Kalau sekiranya ketani macam kadang-kadang di ibu bapa melihat tu ya barang ni macam masa depan itu macam ada berapa justru jadi ketani guide lah. Jangan dipatahkan, jangan diputuskan macam itu kan. Jangan sampai singan sandangannya. Macam sekiranya yang saya beritahu tadi anak-anak yang ditahfiz itu ke mana tuju diorang? Okey, alhamdulillah. Bertasmik sampai diploma sampai dapat jangannya sudah habis dengan sana. Apa kan dibuat ke dia? Ini cuma nak puan ni al-hafiz. Okey. Hafizah tapi ke mana? Apa yang perlu kata dibantu? Alhamdulillah di Brunei ini banyak beberapa persatuan, beberapa syarikat yang orang yang ditanyakan di mana kau dulu? Di tahfiz wang. Sekarang ada mengajar mengaji. Ada lagi mengajar fardu ain, fardu kifayah. Cara-cara menyempurnakan jenazah. Ini dia punya linknya tu bisa jadi dia terbuka macam itu. Jangan habis. What is next nada? Aku hafal Quran sudah. Dengan sadangannya. Macam sama je orang khatam Quran. Khatam itu artinya habis. So apa lagi? Apa satu di istiqamahkanlah Quran itu di dalami lagi apa ilmu atau macam itu. Ini saya rasakan perlu ada kepada ibu bapa. Mana-mana anak membesar ni jangan di sana saja. Jangan cukup sampai di sini sayang. Jadi secara kesimpulannya cikgu mengenai dengan suka dan rela ni ada 2 minit masa untuk kesimpulan tajuk yang kita bincangkan pada hari ini Terima kasih Tuan dan Fik. Jadi saya rasakan inilah apa yang saya ingin ketengahkan pada hari ini ialah melihat anak katanya itu. Bukan main-main lah ceritanya ni. Kalau anak 5 atau anak 2, kata ni perlu sehari. Sebenarnya kata ni membesarkan diorang bah. Metode sekiranya ia suka memasak sekiranya. Memasak spaghetti. Tahu? Wah, ia spaghetti handal. Jadi
Ketani perlu memikirkan. Baru pun anaknya tu 8 tahun sudah pandai memasak ni, Pak. Dia memang suka bidang kalian buat kue. Dia punya touch tu. Wow. Dia punya. Jadi jarinya tu sudah tahu. Jadi ketanilah. Mungkin lah adik sama bini lah. Mungkin ketani satu hari sekarang anak ketani ni ketani hantar culinary atau satu hari ketani jadikan dia ada restoran apa. Saya rasakan anilah. Jadi kerelaan ketani lah. Anak ketani, tani lihat orang dari damit, apa potensinya, ketani sebagai ibu bapa, jangan memutong dengan sana, maka ketani dengani ya, temani diorang ini, hingga diorang ini mempunyai satu hari nanti ketani dada, diorang sudah bersedia apa dengan potensi diorang ini, insyaAllah. Jadi alhamdulillah ya, dengan adanya segmen temani anak membesar suka dan rela, anak suka ketani rela sebagai ibu bapa. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada Cikgu Haji Yusri dengan penjelasan sementara tadi. Semoga dengan kemudian hari ini lagi ada tajuk-tajuk yang akan dibincangkan. Terima kasih Cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.